Hai semua, Assalamualaikum. Hari ni kita bawa anak-anak main air terjun Ton Ngacang Hat Jai. Sejuk je air, jernih. Adalah bawa bekal-bekal sikit buat bakar. Perut aku dah lapar ni. Geramnya aku tengok kepala sotong ni. Ni udang pun ada. Tu dia. Bismillahirrahmanirrahim. Allah barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Tu kekerap. Fin mak. Tepi air terjun memang best. Amboi. Yang seronok ni sebab di tepi air terjun ni lah, sejuk-sejuk ni. Tu dia. Udang pula. Memang best gila. Kita cabut baju kau dulu. Buang baju kau. Lepas tu aku nak cicah kau dengan sos seafood. Ôiมันฟินจริงๆนะจ๊ะจุ่มเข้าไปเอาใส่ในปากโอ้โหฟินค่ะletak tepi. Lepas tu kita ambil pula sotong yang telur banyak ni. Cicah kau, cicah masuk mulut. เต็มปากเต็มคำอร่อยเวอร์จีจ้าพูละจุ่มเข้าไปหุยมันฟินจริงๆนะจ๊ะโอเคCik suami pun nak juga. Man fin ใช่ไหมรินน้ำตกเย็นๆแบบนี้ Ambil sotong, cicah, cik udang ni pun sedap juga. Takutnya suami aku makan. Bodoh betul. Awak loh makan macam ni. Malulah kat orang. Makan banyak lah cik abang kita ni. Sotong, cicah masuk mulut. Tak kenyal lagi lah cik abang kita ni. Tanda kesayangan. Okey, cicah masuk mulut. Very good. Jumpa lagi. Bye.